Kita tengah nak buat surprise birthday party Nabil Ahmad. Perancangan kami dah 2 minggu tapi disebabkan Nabil pergi haji, jadi kita buat malam ni. Atas motor kot dia cakap, "Ida, Nabil tak balik lagi lah, tunggu jap eh." Dah lapan call dia. Dia orang nak surprise dengan saya. Dia orang tak tahu dia orang yang kena surprise. Kena surprise! Prank Nabil, tapi dah terbalik, dia yang prank kita orang balik. Ih, geramnya! Nabil, kenapa buat macam ni? Happy birthday, Daddy. I love you. I love you. I love you. Happy birthday. Meletup ke tidak, birthday Nabil Ahmad?